صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى، اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين، اللهم صل على سيدنا محمد. قال وإذا حولت سوى عنك بأن خرجت عنه، اللهم صل على سيدنا محمد، حتى عن الفناء. وفي نسخة حولت عن السوى أفناك، اللهم صل على سيدنا محمد. قال وإذا حولت سوى، dan apabila، اللهم صل على سيدنا محمد، حولت سوى، engkau mengubahkan selain Allah Subhanahu wa taala. Maknanya engkau mengusaha pada mengubah. Engkau mengusaha pada mengubah as-siwa, iaitu selain Allah. Qala wa idza hawalta siwa anka, dan apabila engkau mengubah, maknanya engkau mengusahakan pada mengubah selain Allah, anka daripada engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bi'an kharajta anhu, dengan bahawa keluarlah engkau daripadanya. Daripadanya, daripada siwa, daripada selain Allah Subhanahu wa taala.
hatta anil fana, sehingga engkau keluar juga daripada fana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sehingga keluar engkau daripada fana, sehingga keluar engkau, sehingga keluar, sehingga masalah sayyidina Muhammad keluar juga engkau daripada fana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Fana maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lenyap pandangan yang lain daripada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu makna fana. Lenyap pandangan yang lain daripada Allah. Maknanya fana di dalam Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehingga keluar juga engkau daripada fana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maknanya engkau tidak mengatakan fana engkau itu usaha engkau. Maknanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, engkau mengatakan fana engkau dalam Allah itu ialah Allah, kurniaan Allah. Jadi maknanya sampai keluar kita daripada makhluk, sampai bersih langsung-langsung daripada makhluk, sampai tak ada dah diri, sampai tak kata aku dah. Sedangkan wa idza hawalta siwa, ni hawalta tu makna kamu mengusahakan mengubah ataupun menghilangkan makhluk daripada diri engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tentu dia duk macam, tentu dia duk macam ada usaha. Sebab hawalta, kamu buat, kamu mengusahakan nak menghilangkan makhluk daripada engkau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang utamanya melalui jalan mengaji macam ni lah. Cuba belajar manual dia, panduan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi kalau siapa-siapa Tuhan buka mata hati dia, dia nak mengaji sampai habis kitab ni. Dia tak berdosa, tak lepas dengan Tuhan. Siapa nak mengajak kitab ni talih nak tanya? Kalau kamu keluar pada sini, ada orang mengajak kitab ni, pergi mengaji. Kalau ada, bukan mesti mengaji kat ustaz je. Wajib mengaji kitab ni. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan wajib kitab ni je. Kitab yang macam ni kalau ada, mengaji wajib. Tak wajib tak, kalau tak mengaji berdosa. Tapi tak apa. Kalau kamu keluar pun bangkit sebelum subuh mengaji kitab ni sebab ada live. Jangan keluar daripada sini hilang. Berdosa dengan Tuhan esok. Tak lepas dengan Tuhan. Ngaji tak habis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia dengan Tuhan ni tak dekat di dunia, jauh lah di akhirat dengan Tuhan. Faham? Di dunia ni dia bila mana ada syirik khufi, tak dekat dengan Tuhan. Tak dekat dengan Tuhan. Walaupun sembahyang banyak, ibadat banyak,
tapi tak mengaji, tak tahu. Semua dengan ilmu pengetahuan. Sebab tu orang yang alim itu lebih baik daripada 1,000 orang ahli ibadah. Kalau tak ada ilmu, tak tahu nak keluar macam mana, duduk terperangkap dalam dunia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Yang takut lagi bukan terperangkap dalam dunia, sesat dalam cahaya. Itu lagi takut. Dapat macam mana? Dalam cahaya tu sesat. Na'udzubillah min dzalik. Cahaya keliling tapi sesat dalam cahaya. Itu lagi teruk. Jadi subhanallah, tu kena mengaji, wajib kena mengaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sesat dalam gelap satu, dia panggil fi zulumat. Sesat dalam kegelapan. Sesat dalam kegelapan agak mudah. Sebab bila benda ada cahaya, kita pergi pada cahaya tu. Soalan Sayyidina Muhammad, sesat dalam cahaya, tapi macam mana? Tak tahu. Ingat sampai dah, tak sampai lagi rupanya. Duduk kot tu ya. Pusing kot tu ya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taib. Qala wa idha hawwalta siwa. Dan apabila mencubalah engkau, cubalah apa, dan apabila mencubalah engkau menghilangkan makhluk daripada engkau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi angka tu daripada engkau. Daripada engkau tu, daripada keseluruhan diri engkau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Zatan wa sifatan. Zat mana diri, sifat mana sifat kita. Maknanya keluar semua. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak ada kita lah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Zatan wa sifatan. Keluar engkau daripada engkau. Bi'an kharajta anhu. Dengan bahawa keluar engkau daripadanya. Maknanya keluar daripada makhluk semua. Hatta keluar dari diri kita sendiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hatta anil fana. Sehingga keluar engkau daripada fana. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi keluar engkau daripada fana, iaitu bila mana engkau merasa, iaitu bila mana engkau rasa diri engkau tiada. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Fana ialah makam tiada diri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Aku tak ada apa. Ni penting ni. Esok mudah-mudahan di kalangan ramai-ramai ni ada satu orang akan jadi ulama. Bahkan bukan sekat seorang, ustaz nak lagi. Lebih pada seorang lagi. Kalau jadi ulama, ulama ni orang kata. Sebenarnya kadang-kadang tu seorang tu tak sampai taraf ulama pun. Orang kata ulama. Kalau guru ustaz dia kata, dah saya tukang buat beg ulama je. Dia susah dia ulama. Tapi dia kata, dah saya tukang bawa beg ulama je. Soalan Sayyidina Muhammad. Sebab ulama ni taraf dia tinggi. Taraf dia taraf takut pada Allah. Ilmu banyak, tak takut kat Tuhan, tak takut, bukan ulama. Saya pun tak kata saya ulama pun. Saya kata saya orang yang suka ngajak ya, nak ngajak ya, bukan ulama. Ulama ni maqam dia khasyah. Maqam takut pada Allah. Dalam diri kalau ada takut pada Allah, di samping ada ilmu, orang tu ulama. Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama.
Hanya sahaja yang takut pada Allah itu ialah para alim ulama. Esok bila siap dewan kita esok, saya nak tulis tu di belakang, innama yashallah min ibadihi ulama. Jadi yang hanya sahaja yang takut pada Allah itu ialah para alim ulama. Jadi dalam ayat tu Tuhan tahu apa? Innama yuhibbullaha min ibadihi ulama. Hanya sahaja yang cinta kepada Allah itu para alim ulama. Tak, tak main macam tu. Dia main innama yakhsha. No? Dia tak main yang cinta pada Allah itu para alim ulama. Tapi yang yang main yang takut pada Allah itu ialah ulama. Pasal apa? Sebab takut pada Allah ni mendekatkan seseorang pada Allah. Faham? Takut ke orang, takut ke orang, kita lari daripada orang tu. Takut kat binatang tu, kita lari daripada binatang tu. Takut ke apa pun, kita akan melarikan diri daripada hak kita takut tu. Berbeza takut pada Allah. Takut pada Allah mendekatkan kita pada Allah. Tak berani buat maksiat, mendekatkan pada Allah tak? Dekat. Ha, tu kata uniknya cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita nak takut kat Tuhan. Tak berani nak ambil barang orang, takut pada Allah. Tak berani nak tipu orang, takut pada Allah. No? Tak berani buat maksiat, takut pada Allah. Kalau buat maksiat cepat bertobat, takut pada Allah. Itulah sifat ulama. Baik, Allahumma salli ala sayyidina. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad hatta anil fana, sehingga keluar kita daripada fana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu seseorang yang dekat dengan Allah, dia tak kata dia dekat dengan Allah. Seseorang yang dekat dengan Allah, dia tak kata dia dekat dengan Allah. Macam Imam Syafi'i, bukan sembarangan Imam Syafi'i pun tak mengaku dia orang soleh. Uhibbus salihin walastu minhum. Aku kasih orang-orang soleh, tapi bukan aku orang soleh. Walastu minhum. Aku tak termasuk di kalangan orang-orang soleh. Salah saya nak. Pasal apa? Sebab tahu diri siapa, sedar diri siapa. Itulah makam orang soleh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hatu yang Tuhan tengok tu, hatu yang Tuhan pandang tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang sedar diri siapa, tahu diri siapa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala bi an kharajta anhu hatta anil fana, sehingga keluar engkau daripada fana. Fana ni iaitu lenyapkan pandangan yang lain daripada Allah, itulah fana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maqam ni maqam tengok semua makhluk Allah. Allahumma salli ala sayyidina. Tengok makhluk semua Allah. Tengok diri semua Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni di kita ni subhanallah, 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 duk bilang eh. Ni. Tahu tak? Di balik ni apa dia? Alif lam lam ha. Sebut nama Allah di sini. Di belah kanan 18, belah kiri 81, 89 nama Allah. Sa'ala sayyidina Muhammad. Mana di kita ni semua Allah. Dalam diri kita ni ada, dalam diri kita ni tulang di sini. Ada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nak kata apa? Semua Allah. Diri kita ni satu. Wahid. Allahu ahad. Allah itu satu. Allah itu besar. Bila kita semayang,
bertulis Ahmad, Qiyam Ahmad, Ha Rokok Masalah Sayyidina Muhammad, sujud itu Mim. Dua antara dua sujud itu ialah Dal. Tu yang dikatakan Sallu kama ra'aitumu usalli, semayanglah kamu seperti mana kamu tengok aku semayang. Mana semayang kita tu Masalah Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina. Semayang kita itu menampakkan kita kepada Rasulullah. Semayang kita itu menampakkan kita kepada Rasulullah. Solu, mana semayang? Semayang yang khusyuk ni semayang yang nampak Nabi, sebab Nabi pintu kepada Allah. Faham tak? Sebab tu dalam semayang ada Assalamualaikum ayuhan Nabi, pergi salam kat Nabi Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi kalau kita semayang, kita rasakan kehadiran Rasulullah. Tang Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itulah pintu pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tertinggilah Nabi. Tinggi, setinggi-tingginya. Allahumma salli ala sayyidina wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Pelajar kita pada pagi ini ialah grup infak masjid Darussalam 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 23, 24. Hamba Allah Bukit Minyak Pinang, Lina Azlina Ibrahim Langkawi, Wan Nur Marikan Iskir Marikan, Sandi Tunas Pinang, Azlina Abu Bakar, Aruh Aidan Bona Bahrudin, Cik Tom dan keluarga, Negeri Sembilan, Hajah Suraya dan keluarga Kuching Sarawak, Marjan Abdul Rahman, Diamond City Semenyih, hamba Allah Perlis, Allahyarham Mama Azmin dan keluarga Selayang, Umi Ambangan Hai, Ropisah Taman Sepadu, Muhibin Darsa 19, Satu Malaysia, keluarga Mazia binti Jantan Duyung Melaka, Kamisah Murad Tanjung Sepak Selangor, Norizana dan ahli keluarga Sik, Nur Arnida Hashim Kuantan, hamba Allah Seri Kembangan Selangor, hamba Allah Ching Melaka, Nurizan Abdul Hamid dan keluarga Ceras, pembeli-pembeli Ma'jun Ninda Ampang KL, Muhammad Alfian Nazmi sekeluarga Kuching Sarawak, Layla sekeluarga Slim River, Muhammad Adi Husni Syafi'i Kulai Johor, Rabi'atul Adawi Omar sekeluarga Anak Bukit, Azhar Azizah Mukhtar Tobiak, Danish Hazim bin Ahmad Ghazali Pasir Gudang Johor, Aruh Ayah Bona Abdul Wahab Adan Arbayah serta keluarga Selangor, Nur Ain Haniza keluarga Subang Bistari Selangor. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala temukan mereka dan kita semua dengan malam qadar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala dekatkan kita semua kepada dia. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selalu pandang kita semua dengan pandangan rahmatnya. Mudah-mudahan Allah kabulkan semua hajat-hajat kita di dunia dan juga di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfilana wa tarhamna lanakunana min al-khasirin. Rabbana atina fi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabana. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallah ta'asamika wa tibarik. Bismillahirrahmanirrahim. Al-asr ila al-insan.
Buat lah. Kalau guna rumah.